Halo guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Berita hari ini dan berita pagi ini saya mau sampaikan kepada Anda daripada utusan Malaysia. Lelaki Ugut Agong kerabat diraja ditahan. Kuala Lumpur, seorang lelaki ditahan selepas memuatnai kandungan berunsur ancaman terhadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyaatuddin Al-Mustafa Bilasyah. Penahanan lelaki berusia 30-an itu dilakukan selepas suspek yang menggunakan akun Instagram William Tahor 87 sebelum ini muat naik satu kandungan dengan foto Yang di-Pertuan Agong. Menerusi foto berkenaan, dapat tulisan yang berunsur ugutan ke atas Agong dan kerabat Baginda. Tangkapan layar kandungan itu kemudian tersebar di media sosial yang menggesah pihak berkuasa mengambil tindakan terhadap pemilik akaun berkenaan. Difahamkan lelaki itu ditahan sepasukan pegawai dan anggota polis di Kajang malam tadi. Ketua Polis Selangor akan mengeluarkan kenyataan selepas selesai proses reman terhadap lelaki berkenaan utusan.